Ini pula cara nak apply IPO guna CIMB Bank. Pertama sekali, log in ke akaun CIMB Bank anda, pergi ke bahagian Apply and Invest, tekan EIPO pada butang Invest, tekan Yes sekiranya anda tidak membayar cukai luar Malaysia, pilih IPO yang anda kehendaki, tekan butang Apply, tekan Yes untuk Terms and Conditions dan tekan butang Agree and Apply, transfer dari akaun anda ke CDS yang anda tetapkan. Masukkan maklumat lain yang diperlukan, kemudian tekan butang Submit. Sahkan maklumat yang anda telah isikan tadi, masukkan kod TAC yang diperolehi melalui SMS. Tahniah, anda telah berjaya untuk apply IPO tersebut. Ini pula cara untuk set CDS akaun anda sebagai favorite di CIMB. Anda pergi login ke akaun CIMB anda, pergi ke bahagian Apply and Invest, kemudian tekan simbol titik 3 di sebelah butang Invest, tertera CDS Maintenance. Klik bahagian tersebut, tekan butang Add. Masukkan CDS akaun number anda dan nama yang anda hendak gunakan untuk refer CDS akaun anda itu. Mohon TAC dan tekan butang Save. Tahniah, akaun anda telah berjaya dimasukkan ke dalam sistem. Selepas ini, sekiranya anda hendak apply, anda tidak perlu lagi ingat CDS account number anda dan anda hanya perlu tekan sahaja CDS account yang tertera dalam bahagian pilihan yang ada. Untuk apply IPO melalui Maybank to You, anda bolehlah rujuk video ini. Untuk tahu lebih lanjut berkaitan dengan IPO, saya sarankan anda tonton playlist yang saya ada buat di bahagian ini. Sekian sahaja daripada saya. Berjumpa lagi kita dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.